Okay. Ini tak boleh record. Okay. So apa yang saya nak cerita dengan you all hari ini sangat-sangat penting. Sebab apa? Sebab bagi saya, I tahu you orang sekarang setiap orang dekat sini semua orang ada Facebook ataupun media sosial ataupun IG, betul tak? Okay. Saya nak tahu siapa dekat sini yang tak ada media sosial punya platform yang tak ada okay? Tekan 4. Yang ada punya tekan 9. Yang tak ada punya tekan 4. Yang ada punya tekan 9. Saya nak tengok siapa ada media sosial dengan siapa yang tak ada. Sebab saya nak tahu siapa dekat sekarang masih tak ada media sosial punya. I nak betul-betul okay? Hari ini I nak okay, betulkan you. I nak tengok siapa tak ada. Betul-betul ikhlas because what? Because saya akan mungkin ada sekarang satu kelas saya akan mengajar you all macam mana buat Instagram media sosial punya barang. So mungkin you orang lebih hebat tapi I pun nak beritahu apa yang okay, yes. I takut masih orang tak ada media sosial. Kalau tak ada media sosial ni I tak tahu you orang tinggal dekat pulau mana. Okay. So apa yang saya nak share dengan you all hari ini sangat-sangat penting. Okay. Boleh nampak punya slide kan? Boleh kan? Okay, I besarkan dia. Boleh nampak? Okay. So apa yang I nak share dengan you hari ini sangat penting. Sebab saya ada lebih kurang dalam beberapa slide. I nak beritahu you all. Okay, yang pertama. Pemikiran daya positif. Okay, bila you dalam media sosial, you kena ingat tahu, apa yang you buat sangat-sangat penting dengan apa yang you type sangat-sangat penting. Okay, so apa yang saya nak cerita dengan you all, I mau you orang dekat mana-mana media sosial ataupun bila you berjumpa dengan prospek ataupun you berinteraksi dengan sesiapa, yang paling penting you punya pemikiran itu daya kena positif. You kena sentiasa dalam positif punya position. Kalau hari ini, you katakan kalau hari ini, you dekat Facebook, you letak satu benda yang tak bagus, I beritahu you, orang takkan tengok punya. Kenapa? Sebab you letak negatif, you sudah sedia, you pergi tengok ini, you sendiri pun tak ada masa nak handle barang sendiri, you pergi letak positif, letak negatif, I nak beritahu, orang yang positif takkan cari you. Ataupun you punya prospek yang mau cari peluang, dia takkan tengok you. Kenapa? Sebab you selalu letak benda yang negatif, orang takkan datang pada you. You kena ingat. Sebab apa? Sebab hanya sekarang orang nak positif. Sebab sekarang ramai orang negatif, betul tak? You pergi tambah lagi negatif punya isu buat apa? Betul tak? Sekarang semua orang sudah cukup negatif, betul tak? Semua orang mau positif. Tetapi you pergi tambahkan lagi negatif, buat apa? I nak tanya you, dia boleh tak bantu you tak? Tak boleh. Sebab apa? Sebab bila you negatif macam telefon, bateri sudah kong. Dia mau apa? Dia mau charge bateri mau positif betul tak? Tetapi you pergi makan dia punya bateri lagi, you rasa dia boleh bantu ke tak boleh bantu? Mesti tak boleh bantu. That's why dalam you punya media sosial, you kena ada daya satu positif. Maksudnya you ada satu kehidupan walaupun MCO, dia takkan affect you apa yang you buat sekarang. Contoh, macam you tengok Abby dengan Abby isteri Abby, you tengok kita main IG. Kita semua post apa? Post benda yang positif. Hantar barang lah, jumpa dengan kawan lah. Itu adalah lifestyle. Sebab bila orang nampak kita macam ni, dia akan tanya apa you buat. Oh, you macam senang saja, betul tak? You tengok macam Ina kecil, macam Siti Rafida. Dia orang letak apa? Letak benda yang positif. Adakah dia letak, oh semalam saya tak dapat prospek lah. Kemarin saya jumpa itu prospek, dia tak sign up. You pernah tengok mana-mana leader dalam kita ada letak tak news macam ni? Tak ada, betul tak? Semua mesti letak positif. Kalau you tak ada itu positif ataupun cerita yang nak share dengan orang, you boleh buat apa you tahu tak? You boleh pinjam. You kena faham apa itu pinjam. Dalam dunia, saya copy anda, you copy saya. You jangan kata copy itu malu. Jangan ada fikiran macam tu. You tahu kenapa? Sebab you kena faham. Dalam dunia sekarang, saya photoset you, you pun photoset saya. Yang paling penting, bila you photoset, you boleh guna dia dengan was-was. You boleh gunakan dia dengan lebih berguna. Tetapi kalau you copy, you tak dapat guna dengan bagus, sorry, itu adalah copycat failure. You faham maksud saya tak? That's why hari ini, jangan malu. Contoh, you kena copy benda yang bagus.
Orang akan tengok, wah, you boleh contoh, you boleh letak contoh. Okay, contoh macam semalam. You ada tak snap gambar? You snap gambar, satu, wah, you tahu tak semalam ada business partner. Kita ada kedatangan dekat 1,000 orang. You boleh post. That's why saya ada letak tak dalam group. I tak tahu you orang ada post ke tak ada post. Kalau you orang post, you punya prospek akan nampak, dia akan terkejut. Wah, Kak Siti, semalam you masuk kelas apa? Michelle, semalam you masuk kelas apa? Begitu ramai orang. Wah, boleh share tak dengan saya? Ada tak nampak peluang? Bila dia tanya macam ni, you akan nampak peluang, betul tak? Tetapi dia nak tanya you ada share tak? You jangan ingat apa yang you buat hari ini, you kena faham. Foto set itu tak ada salah. Yang paling penting, contoh. Let's say semalam you boleh kata besok post pun okay. I bukan kata saya post apa, you post apa. You hanya post apa benda yang you rasa boleh membantu anda dalam you punya platform. Yes, you boleh copy. Yang paling penting, okay, you kena kreatif sikit. Kreatif apa? You tukar kepada you punya ayat sendiri. Ataupun you bila copy, you kena letak nombor phone. Sesiapa yang nak tahu lebih, you boleh PM ke, ataupun macam mana. Okay, itu you kena. Kalau tidak, I beritahu you. Kadang-kadang orang mau tengok apa you buat, dia akan pergi you punya Facebook buat apa punya. Dia akan tengok apa you buat punya. Kalau you selalu post benda yang bukan yang pelik-pelik, orang lah kata ini rojak. Ini orang, saya tak mau. Sebab sekarang orang mau cari seorang yang boleh bantu kita, betul tak? Sekarang you pergi Facebook, you mau cari orang yang boleh bantu you ke, ataupun orang yang tak boleh bantu you? You fikir balik. Ataupun you balik kampung. Terima kasih kepada Tuhan. Kenapa? Dengan pemakanan dengan pemakanan suplemen yang saya amalkan, memang bagus yang menjadikan kita sekeluarga sihat. Yes. You balik kampung, enjoy. Letaklah gambar enjoy. Tapi you balik kampung duduk diam-diam ni. Orang mana tahu you buat apa. You ada satu lifestyle yang bagus, tetapi you duduk diam-diam. Orang ingat macam you tak ada lifestyle, betul tak? Lepas tu, you sangat happy, tetapi you tak post sikit, orang pun rasa you sangat susah. So macam mana orang nak cari you? You fikir balik, betul tak? Apa yang saya nak bentang pada hari ini, you kena ada satu daya pemikiran yang positif untuk menarik. Sebab Sifu, you tengok Sifu setiap hari Isnin dengan Rabu. Semua positif aura, betul tak? Kenapa? You heret orang masuk, dia bakar itu, betul tak? Tetapi kalau you punya prospek, dia tak ada masa untuk masuk. You boleh buat apa? You boleh post dekat you punya media sosial sendiri. Sebab you punya media sosial sendiri, mesti ada kawan you yang setia. Ada orang tengok tetapi dia tak suka letak komen, tak suka like. Itu memang satu kepastiannya. Sebab apa? Manusia sangat kedekut, you tahu tak? I beritahu you, tak kira you bangsa apa, semua manusia dilahirkan sangat kedekut. Kedekut apa tahu? Bila sudah tengok you punya barang, dia suka, dia pun tak mau tekan like, pun tak mau tekan komen. Betul tak? I nak tanya you tengok orang punya barang, you ada tak komen, ada tak tekan like. Kadang-kadang you tengok suka, you pun tak tekan. That's why I boleh tahu you sendiri. You rasa you sendiri kedekut ke tak kedekut? Betul tak? So you fikir balik. So you kena faham. You kena faham. Itu adalah satu orang kata sikap manusia yang semula jadi. That's why you kena bagi orang tahu you bukan orang yang kedekut. So apa yang you belajar, you share out. You share out. Tak apa punya. Bila you share out, orang akan nampak, wah, you seorang memang tak kedekut dengan ilmu, tak kedekut dengan information. Orang akan selalu tengok you media sosial. Bila dia selalu tengok you apa yang you post, I beritahu you, satu hari nanti dia akan klik cari you punya. You fikir balik. Kalau you tak post ini, orang akan rasa you sangat-sangat kedekut. Betul tak? Okey, sini boleh ya? Okey, nombor 2, mencungkil. Setiap orang, I nak beritahu you, setiap kita ada 14 orang dekat sini. I nak beritahu you, setiap orang yang dilahirkan pasti ada bakat yang tersendiri, okay, yang mungkin you tak perasan. That's why you kena apa? You kena selalu contoh. Macam mana kita leader ni, kita nak mencungkil you punya bakat. Okay, contoh macam Linda, macam Michelle. So dia orang bertungkus semua, dia mau jadi MC. So kita sudah nampak dia boleh jadi sharing speaker. So hari ini you kena faham. Okay, kadang-kadang you ada bakat jadi MC, kadang-kadang you ada bakat sharing jadi speaker. Tapi you diam-diam. Contoh, kalau hari ini you nak berjaya, you nak cari orang yang berjaya boleh mengajar you ke, ataupun orang yang diam-diam. Betul tak?
So you bila diam-diam, you biar business pun diam-diam sampai tak ada bunyi, orang akan rasa you hilang. You kena faham. Macam Siti Rafida, Ina kecil Cikgu Ayu. Betul tak? Semua leader kita semua kepo tak? Hamizah kepo tak? Kita sangat kepo. You tahu kenapa? Kita mau hangatkan semua suasana, beritahu orang kita ni adalah leader. Dan kita ni ada banyak barang yang boleh bantu anda. Tapi you boleh bantu tapi you duduk diam-diam. Macam sekarang. Ada bunyi sikit. Tuk-tuk. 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 Langsung tak ada bunyi. You rasa okey ke tak okey? You pergi tengok panggung wayang tak ada suara, you rasa okey tak? You mesti ada satu perasaan saja. Okey? You akan terasa satu barang saja. You akan sangat-sangat beremosi. Kenapa? Sebab you tak ada benda yang boleh buat sampai you rasa terganggu, betul tak? So that's why you hanya perlu mencungkilkan dia keluar untuk apa you tahu tak? Okey? Untuk meningkatkan you punya prestasi. Betul tak? Kalau hari ni you duduk diam-diam apa pun tak buat. Betul tak? You punya fighter, betul tak? Contoh, you ada fighter. Dia tengok kita punya pahlawan, contoh you general. Betul, you ada banyak askar, you ada banyak fighter. Okay, dia tengok kita punya general diam-diam lah. Dia tak nak kita pergi menyerang lah. So kita macam mana ni? Kita ada leader macam tak ada leader. Kita ada general macam tak ada general. Macam mana kita mau pergi lawan? You punya fighter tengok you seorang pendiam, I beritahu you. Dia ada api pun, dia akan hilang, you tahu tak? Bila hilang, I mau tanya you. You dulu beritahu saya fighter, tetapi itu fighter sudah bagi you train, jadi apa you tahu tak? Sebenarnya dia seekor helang. Tetapi bila di-train oleh anda, dia menjadi anak ayam. Macam mana dia nak jadi helang? I tanya you balik. Betul tak? So kalau hari ini you rasa dia adalah leader, you kena heret dia masuk, you boleh di-train oleh pelatih lain. You kena faham, anak sendiri kita mau train, kadang-kadang sangat susah. You boleh panggil nenek ke datuk nenek kita macam upline semua yang boleh train. Betul tak? So minggu lepas saya ada panggil bel masuk, betul tak? You orang kena bakar tak dengan bel? Ada tak? I beritahu you malam tu guarantee you tak boleh tidur, betul tak? I minta dia cakap 1 jam tapi dia cakap 2 jam setengah. Tinggal I mau cakap pun tak cukup masa I kena setengah jam habiskan untuk you orang. Betul tak? I dengan bel cakap, you cakap 1 jam, I cakap 1 jam, betul tak? Last dia kata, you tahu tak dia hantar mesej, saya tak banyak barang cakap. Okey, tak apalah. Tak banyak cakap tapi cakap 2 jam lebih. Betul tak? You tengok, minggu lepas you orang ada tak terbakar dengan bel? Ada tak? Kalau ada Mia tekan 9, I mau tengok you orang ada terbakar tak? Sebab kalau tidak, buang masa saya jemput bel masuk, betul tak? Sebab kenapa? Sebab I mau you orang betul-betul terasa. Betul tak? So that's why you kena ingat. Okay, setiap manusia memang ada bakat yang tersendiri. Okay, contoh, tak semestinya kita kena berkaitan dengan forever living apa yang you buat sekarang. You boleh menunjukkan diri. Contoh, katakan kalau you pandai memasak. You pandai masak, betul tak? Okay, you boleh tunjuk gambar. You wujudkan banyak peminat kerja you. Dia akan tengok apa yang you masak ataupun tengok apa yang you buat. Bila dia suka tengok you, apa yang you cakap dia pun beli punya. You percaya saya. You faham maksud saya. You mula-mula you kena branding you sendiri dulu. Tetapi you branding sendiri pun tak ada. Betul tak? You copy pun tak mau. Orang akan tak nampak you. You faham maksud saya? So, katakan kalau you kata, Cik Sifu, saya pandai masak. Okay, you tunjuk, I beritahu you, hari ini saya masak. Betul tak? Macam hari tu Kak Siti ada buat live, betul tak? Okay. Ada ataupun sesiapa buat live pun no problem. You buat live, no problem. Yang penting you guna you punya bakat ke whatever ke. Betul tak? So, you kena ingat, kalau you tak buat, sorry, I pun tak tahu you punya bakat macam mana. I pun tengah gaduh macam mana I mau cungkil you punya bakat, betul tak? That's why kita ada pentas untuk mencungkil you punya bakat. Kalau hari ini, I beritahu you, okay, you boleh telefon saya, you boleh personal PM saya, Sifu, I tak tahu apa pandai, you boleh beritahu saya tak? Okay, I mau tengok you. Macam Linda, Michelle, Kak Intan. Macam hari tu Kak Intan, dia pandai cakap marketing plan, betul tak? Tapi dia selalu cakap dia tak tahu. Bila I panggil dia cakap, I beritahu hari tu dia memang perfect. Seorang suri rumah, okay, yang fase marketing plan, hari tu dia buat sangat perfect.
Betul tak? Macam Linda cakap clean knife. Semua manager pun rasa dia hebat. Michelle pun, I believe, ini sangat sangat power lah. Dan ramai orang rasa Michelle macam Belle. Kalau hari ini you mau menunjukkan diri, you kena tunjuk pada tempat yang betul. Dan biar kita nampak. Tapi saya tak nampak macam mana orang, you selalu tanya saya, Sifu, kenapa saya tak ada fighter? I tanya you balik. Kalau you seorang yang ada bakat, you mau cari orang yang ada bakat bantu you ke ataupun orang yang tak ada bakat train you? You pilih sendiri. You faham maksud saya? Okay? So ini yang kedua. Okay. Yang ketiga, kebolehan. Kebolehan. Setiap orang, dia punya kebolehan memang berbeza. You hanya perlu tingkatkan you punya kebolehan. Tak semestinya, okay, apa yang dia ada, you ada. You perlu ingat, you hanya guna apa yang you ada, okay, dengan guna apa yang you pandai. Jangan pergi buat apa yang you tak pandai dengan guna apa yang you tak ada. You kena faham ini ayat. Kebolehan. You punya kebolehan. Maksudnya apa? You sudah ada bakat. So, you kena tingkatkan prestasi kebolehan anda dalam membuat sesuatu. Contoh tadi saya kata, you pandai masak, betul tak? Betul, you boleh. Walaupun ini satu cara, you boleh kata, walaupun goreng ikan adalah satu goreng kerja yang senang, tapi bukan semua orang boleh goreng ikan dengan cantik. Betul tak? Goreng ikan, you boleh kata, selain daripada goreng ikan, I beritahu you, ramai orang rasa goreng ikan sangat senang, betul tak? Tetapi I beritahu you, 10 wanita, 5 orang wanita mesti takut goreng ikan. You tahu tak? Takut itu minyak pop, kena kulit. Aduh, sakit, betul tak? So, you boleh bagi satu kebolehan. Macam mana you tak bagi itu minyak terkena pada you. Bukan semua perempuan sini tahu goreng ikan tak kena minyak panas, betul tak? You boleh bagi, okay. Kalau hari ini you boleh buat. So you meningkatkan you punya prestasi. Bila orang nampak ini, dia akan kata, dia akan ikut you. Sebab apa? Dia boleh belajar sesuatu. Betul tak? Kalau hari ini you buat sesuatu, orang tak boleh belajar, orang takkan ikut you. You kena ingat. Okay? Kalau hari ini you punya information, you punya kebolehan, kalau boleh share dengan orang, I beritahu itu sangat bagus. Orang akan ikut you balik. Kenapa? Dia rasa you, dia bila join you punya FB ataupun dia tengok you punya live ataupun apa, dia rasa dia boleh belajar sesuatu, dia akan ikut you. Setiap kali apa yang you buat, dia mesti ikut you. That's why you kena meningkatkan you punya prestasi kebolehan dalam satu barang. Jangan semua pun mau. You faham maksud saya? You buat satu persatu. Bagi you contoh. You ada level 1, level 2, level 3, level 4, betul tak? Okay? So you jangan sekaligus semua tunjuk keluar, betul tak? You boleh minggu ni I tunjuk level 1 punya kerja dulu. Minggu depan level 2. Lepas tu you boleh cakap, kalau you orang suka pada I, ikutilah I punya link. Kalau boleh, okay, jumpalah saya setiap hari bila. You faham tak? Tapi you orang ada tak? You orang macam sok sendiri saja. Kenapa saya tak dapat leader? Kenapa? Okay, I beritahu you. Senang saja. I selalu beritahu you orang. Kenapa, mengapa dan bagaimana, betul tak? So, perlu tak saya jawab you? Kenapa saya tak dapat cari fighter? Senang saja. Fighter, ataupun you kena ingat, fighter bukan boleh beli balik punya. Okay? Fighter dengan leader, you boleh tarik dia dengan you punya bakat, dengan you punya kebolehan. Leader, kalau you guna itu duit boleh beli itu bukan leader. Itu adalah workers. Ataupun itu adalah pengikut. Leader, dia adalah satu orang yang tak boleh dibeli dengan duit. Dia hanya ikut you bila you ada sesuatu yang dia rasa dia boleh belajar. You faham tak? So you fikir balik apa yang you buat hari ini, betul ke salah? You kena ingat. Okay? Okay. Sini boleh faham? Yes. Okay. Kalau boleh faham, tekan 3. Okay. I sudah cakap 3 barang. Boleh faham? Faham, tekan 3. Sangat-sangat penting. Okay. Okay. Nombor 4. I selalu cakap dengan orang, tak kira apa yang kita buat hari ini, okay, saya selalu beritahu semua I punya kawan, okay, kita kena bersyukur. Okay, jangan selalu fikir apa yang kita tak ada. Guna apa yang kita yang ada dan bersyukur dengan apa yang kita ada. You kena faham, tahu tak?
Sebab ramai orang, especially manusia, kawan kita. I bukan kata you, I kata kawan sebelah you. I kata you punya kawan sebelah. I kata you punya kawan sebelah. Okay? Okay. I beritahu you. Jangan cemburu. Jangan dengki dengan apa orang yang ada. Okay? You kadang-kadang fikir, oh orang ni macam ni. You jangan guna. Sebab bila you ada hati macam ni, I beritahu, itu adalah satu benda yang tak bagus. Kenapa? Okay? You tahu tak? Masa zaman zaman purba, negara China, dia ada duit ni. Dia ada satu duit ni. Okay, duit dia macam ni tau. I akan lukis satu gambar untuk you. Okay. You tahu tak kenapa duit negara China dulu dia macam ni punya logo? You orang nampak tak? Okay. You tahu kenapa zaman dulu punya duit macam ni tak? You tahu kenapa? You tahu kenapa? You orang nak tahu sebab tak? Tak tahu. Okay. Maksud dia, kita sebagai manusia, dia mau kita macam orang kita kata bulatan. Bulatan maksudnya kita boleh menerima semua orang punya kelebihan dengan kelemahan. Sebab kita kena macam air tau. Sebab air apa ruang pun kita itu air boleh masuk. Dia mau kita jadi manusia yang boleh menerima. Okay, dengan menerima setiap kebaikan, keburukan, okay, dan berterima kasih. Maksudnya dia mau kita macam air. Kita pergi mana-mana pun kita kena terima. Kita ada kelebihan dengan kelemahan. Okay, kita kena ikut culture orang ataupun kita kata adat rasa orang ke ataupun buat sesuatu kita ikut tengok situation. Jangan disebabkan ada prinsip sendiri, you pergi melanggar undang-undang. You faham tak? Dan kenapa dia dalam ialah 4 segi? Okay? Luar bulat. Dia mau you jadi manusia yang seperti air. Mana-mana pun you mesti berkelakuan macam air sebab you boleh menerima orang dan hati you kena tegak. Maksudnya, jangan terbingung ataupun terlibat dalam sesuatu yang tak bagus. Apa yang you buat, you kena ada macam itu 4 segi. Tak kira pun utara, selatan, timur, dia mau you seimbang. You faham tak? That's why dalam dia 4 segi, dia kata apa? Tak kira apa tarikan, tak kira apa benda pun, tak kira apa keburukan pun, kejahatan yang mendekat hati you, you pun kena ada satu straight. Sebab apa? Sebab itu adalah zaman purba punya maksud. Sebab duit ini, dia boleh digunakan untuk kebaikan dan dia boleh mendatangkan keburukan. Tetapi kita kena bersyukur sebab ramai orang dia tak bersyukur. Aduh. Contoh, kita selalu berdoa, oh Tuhan bagilah saya duit. Biasa dalam dompet you ada 100, tiba-tiba minggu itu you ada lebih 100, betul tak? Ramai orang tak bersyukur. You ingat balik tak? Dulu you hanya ada 100, tiba-tiba ada lebih 100. You patut bersyukur. Betul tak? Bukan kita kata compare, aduh dia ada 1,000, kenapa saya ada lebih 1,000? Tak adil lah. Hello. Mana boleh? You kena ingat. You kena ingat. I bukan cakap you, Misha. I cakap semua orang. Okay? You kena faham. Okay? You kena faham satu barang. You kena bersyukur. Betul tak? Ramai orang sini tak bersyukur. Oh, Sifu, I punya download tak tengah saya. Ada. Okay. You fikir balik. You orang pernah tak bersyukur? You patut bersyukur. Kenapa? You patut bersyukur kepada Tuhan. Oh, Tuhan bagi saya keesokan hari yang sangat mulia. I masih boleh buka mata. I boleh masih gembira. Betul tak? Itu pun satu kesyukuran. Betul tak? You kena bersyukur. Kenapa? Saya boleh berjumpa dengan kawan sebab saya masih sihat. Bila kesyukuran you selalu ada, benda baik akan datang. Kenapa? Orang hanya nampak orang yang sangat gembira. Orang yang sedih, I nak tanya, you nampak orang sedih, you mau dekat dia tak? Mesti tak mau, betul tak? Orang ni menangis, you pun takut, you pun lari. Tapi orang itu selalu gembira. Manusia dilahirkan penyembuh. You akan, you gembira apa? Kenapa you senyum selalu? You mesti tanya Mia, betul tak? You ada perasaan tak? Sifu selalu senyum tak? You ada perasaan semua upline semua senyum tak? You kadang-kadang mau tanya, kenapa semua upline ni semua senyum saja? Betul tak? Ada terfikir tak? Bukan saja duit. Bukan saja duit kita senyum. I nak beritahu, kita senyum sebab kita boleh membantu lebih ramai orang. Betul tak? Tapi hari ini you sudah bantu satu prospek ataupun you jual satu botol ataupun jual satu avocado. You ada tak bersyukur?
I beritahu you, dulu saya jual satu ubat gigi pun saya bersyukur Mia. You tahu kenapa? Akhirnya saya dapat pergi ke Terengganu, I dapat jual satu ubat gigi. Kenapa? Dekat Terengganu saya tak kenal orang, tetapi saya berjaya jual satu. Itu pun satu kesyukuran. Betul tak? Sebab Tuhan mau menguji you, dia mesti menguji you daripada benda yang kecil. Kalau benda kecil pun tak tahu bersyukur, nanti tiba-tiba datang benda yang besar, you bersyukur tak? Faham tak maksud saya? So ingat, kadang-kadang you dalam you punya IG tu, you boleh letak ni, bersyukur, I punya kawan yang sudah lama tak telefon saya, wah, tiba-tiba beli sebatang Alolip dengan saya, pun okey mah. Betul tak? At least dia sudah melangkah satu first step. You selalu kena ingat, sikit-sikit lama-lama jadi bukit, betul tak? Tetapi ramai orang kata, aduh beli satu batang aja. Satu batang you tak untung duit meh? Untung tak? Untung mah. Untung jangan dikirakan berapa nilai. Sifu selalu cakap, you datang sini, kalau you hanya orang kata, hanya berdasarkan commission, you takkan berjaya. Kita dekat sini, kenapa semua tim BO ni kita happy dan sangat gembira? You tahu tak? Sebab kita ada mission dengan vision. Kita datang sini, bila ada mission, dengan mission, okay, belakang mesti ada commission. Tetapi kalau you utamakan commission, I beritahu itu takkan berpanjangan. You tahu tak kenapa you punya team boleh berpanjangan tak? You punya team boleh berpanjangan. I nak beritahu you, betul-betul punya. Okay, ingat, kalau hari ini you punya team berdasarkan commission, okay, you punya alasan untuk perjuangan takkan berpanjangan. Kenapa? You fikir balik, bila commission tinggi, dia sangat happy. Bila commission rendah, you rasa dia happy tak? Bila dia tak happy, dia akan beralih ke tempat lain, betul tak? You fikir balik, betul tak? Okay? Tetapi you bagi dia mission ataupun vision, itu tak sama. Kenapa? Sebab you contoh, you punya vision apa? Saya punya vision apa? Saya mahu melahirkan 100 jutawan. Saya nak membantu anda menjadi jutawan. Itu adalah I punya vision, betul tak? Bila you fighter nampak kita punya vision macam ni, betul tak? Dan saya membahagikan itu mission. Kita punya kerja masing-masing. You rasa you ada aura tak? Mesti ada aura. Betul tak? Sebab vision itu adalah satu benda bila kita mencapai, dia akan menjadi legenda. You tahu tak? Legenda. Dia akan menjadi satu cerita kepada kita punya anak cucu cici. Betul tak? Tetapi bila commission, you cakap you punya commission tinggi lah, apalah. Cakap benar, you ada shock tak dengar? I tahu you commission 100,000. I tahu you main commission 50,000. Apa saya boleh belajar? Tak boleh belajar. Betul tak? Katakan kalau saya kata, you tahu tak sebelum, contoh, macam Abang Muslim dekat Penang sana, betul tak? I beritahu, sebelum Penang, belum bom, I dengan Kak Siti, macam mana from zero fight, you tahu tak? Dulu kita tak ada fighter. Tetapi kita punya mission, bila kita ada mission, sekarang kita berjaya monopoli market Penang. That's why you sekarang pergi Penang, I beritahu you, separuh fighter itu adalah rangkaian saya. Itu ada tak? Ada ke tak ada Mesti ada betul tak? Tetapi you beritahu, dulu saya punya commission tak tinggi, sekarang I commission tinggi, sangat tinggi. You ada apa perasaan? Faham tak? You tak ada feeling sebab you punya dalam yalah you jual banyak, you commission tinggi lah. Lagi apa? Nothing. You fikir betul tak? So that's why bila you nak beritahu you punya prospek, ingat, bukan hanya commission you utamakan, you beritahu you punya mission. You punya mission yang apa? Saya mau tolong you mendapat kesihatan yang lebih bagus. I mau membantu you membina network. That's why kita ada mission. Apa itu mission? Mission ialah saya dengan you bersama-sama bekerja sama meningkatkan prestasi you teamwork. Nampak tak? Itu tak sama. Ada tak? Kalau tidak, you hanya cakap commission. I beritahu you punya prospek akan dengar, I commission lagi. Commission dalam kita punya minda ialah you mau panggil saya buat sales banyak saja. Betul tak? Tetapi you beritahu dia, hari ini saya mau you menjadi leader dekat Penang. Ada tak lain rasa? Ada tak? Ada. Tapi saya nak beritahu. Contoh. I mau you commission 10,000. You punya ingatan satu ialah buat sales banyak loh.
Itu saja. Betul tak? You fikir balik. So that's why bila you berinteraksi dengan you punya prospect, okay, saya tahu setiap orang pun mau commission. Saya pun mau commission. Tapi you jangan tulis pada muka saya mau commission. You faham tak? You kena beritahu dia. Bila you ada mission nak bantu dia kesihatan, commission pasti datang dia. You kena ingat. Okay? Dan bila you dengan mission dulu, commission akan datang mendadak dan dia tak akan putus. Ingat. Commission yang datang dengan vision, commission itu akan berpanjangan. Tetapi commission datang tanpa vision, itu commission takkan tinggi, takkan berpanjangan. Kita panggil touch and go. Faham ke tak faham? Okay. So, macam mana you layan you punya prospect? Macam mana you utamakan you punya prospect? You commission ke vision? Tanya diri pada sendiri. Betul tak? Sebab prospect akan dapat feeling apa yang you bila berinteraksi dengan dia. You kena ingat tau. You jangan ingat prospect okay, dia tak ada sensor, you tahu tak? Okay. Contoh, kalau you jumpa orang yang junior, mungkin dia tak ada sensor lah. Tetapi you dengar, tapi you macam kita ini, okay, you rasa kita ada sensor tak? Kita ada itu apa? Itu pengesan tak? Kita boleh dapat rasa you mau bantu saya ke ataupun mau I punya commission ni. You kena faham. That's why you kena contoh. Kadang-kadang you akan lupa, betul tak? You kena sabar, relax. Okay? Then bersyukur dengan apa yang you ada. You cakap, I bersyukur kenapa saya boleh bantu anda. Okay? Dan saya bersyukur sebab saya boleh berjumpa. Sebab kita berjumpa mesti ada takdir, ada jodoh. Kalau kalau tak ada jodoh, macam mana kita boleh bertemu? Kita patut bersyukur sebab kita ni berjumpa atas jodoh Tuhan, betul tak? Mungkin dia nak kita membantu, saling tolong menolong. Nampak tak? Nampak tak? Okey. Lepas itu, okey, you kena ada satu tarikan. Okey. Apa itu tarikan? Setiap orang punya tarikan tak sama. Okey. Kuasai aura tarikan kita dengan positif, bukan kepada benda yang negatif. Kena selalu fikir benda yang baik. Okey. Dan pasti berita gembira akan sampai. Okey? Okey. Kenapa I nak beritahu? The law of attraction. Manusia ini dia adalah macam magnet. Okey, macam magnet. Okey. Kenapa I kata magnet? You tahu tak, I pernah baca buku. Manusia takkan sempurna bila keseorangan. Manusia hanya sempurna, okey, bila berpasukan. Ini saya tengok daripada satu buku. Tetapi ada lagi satu buku, you tahu tak kenapa Tuhan lahirkan kita lelaki dengan perempuan? You kena faham. Sebab Tuhan lahirkan lelaki, bila lelaki dia tak berkahwin ataupun dia tak bercantum dengan perempuan, dia takkan sempurna. Hidup kita tak cukup sempurna, betul tak? Dan perempuan tanpa lelaki hidup pun tak cukup sempurna. Kenapa Tuhan kita nak kahwin malah? Sebab dia nak sempurnakan kita punya kehidupan. Itu adalah satu tarikan. Tarikan menjadi kesempurnaan. Kalau hari ini you fikir balik, you selalu fikirkan tarikan yang negatif, banyak benda negatif akan datang kepada you. Contoh, you kata, saya tak cantik lah, I tak boleh kahwin lah. So, boleh tak? You selalu ada fikiran macam ni, I beritahu you, benda yang tak baik akan datang pada you. You fikir balik, I jumpa orang ayah, mesti dia tak nak dengar saya. Sebab apa? Saya nobody mah, saya bukan doktor mah. Hello, you kena faham. Bila you jual produk Forever Living, you adalah specialist Forever Living. Contoh, hari ini you jumpa prospek, betul tak? Prospek you tak pernah dengar Forever Living. You rasa dia pandai Forever Living tak? Tak mungkin mah, betul tak? You pergi jumpa satu lawyer. Betul, you jumpa satu lawyer. Oh, dia lawyer, dia sangat hebat. Yes, lawyer hebat dalam apa? Lawyer hebat hanya dalam mahkamah saja, betul tak? Tapi suplemen you rasa dia pandai ke tak pandai? Tak pandai. Betul tak? So you patutlah ada you punya tarikan. Sebab apa? Saya adalah seorang profesional. I tahu dalam bidang suplemen memang ada banyak. Tetapi apa kelebihan pada I? I nak beritahu you. Kelebihan pada saya punya produk, senang saja. Dua barang. Sebab dua barang ini menyokong semua makanan tambahan di pasaran. Apa itu? Aloe vera dan minyak ikan. Betul tak? Itu adalah you punya. Sebab you fikir benda macam ni. Dia akan tengok, wah, you memang positif. Kenapa? Sebab dia nampak you punya mata jeling, you tahu tak? Dan ini sangat penting. Bila you berinteraksi dengan you punya prospek,
Okay, I mau beritahu you punya mata kena tengok pada you punya prospek. You jangan tengok, you jangan cuma prospek, you cakap dengan you punya mata macam ni, tahu tak? Tengok sana, tengok sini, tengok sana. I beritahu you punya prospek akan kata pertama dia tak hormat you. Betul tak? Okay, dia tak hormat you, lepas itu dia akan perasan you tak jujur. Bila you tak jujur, you rasa dia nak beli barang tak ataupun nak bisnes dengan you tak. Dia takkan bisnes you. Tetapi macam mana kalau you punya prospek tak tengok you? Ada tak case macam ni? Kalau ada dia tekan 2. You pernah handle tak case ya? Prospek bila you cakap dengan dia tak hormat you, ada tak? Kalau ada dia tekan 2, saya akan ajar you macam mana handle case macam ni. Kalau ada tekan 2, kalau tak ada tak apa. Saya tak perlu sharing. Ada ke tak ada? Tak ada. Ada. Satu je. Yang lain semua tak ada. Ada dia tekan 2. Okey. 2 saja, yang lain semua tak ada ini . Wah, pandai semua orang . You tahu tak? Kalau I terjumpa orang yang tak hormat pada saya, you tahu tak? Bila kita nak cakap satu benda, dia akan macam action lah, macam sombong lah. You tahu tak? The first thing, saya akan tutup apa yang saya nak cakap. Saya akan tutup, saya akan relax. Tak apa, kita hari ini you kena faham. Okay? Orang tak junjung kita, tak menandakan kita tak menjunjung dia. You kena ingat. So biar dia rasa dia sendiri yang malu, tak apa Mia. Walaupun dia klien, jangan always ada klien adalah right. Kadang-kadang saya selalu beritahu dengan I business partner. Kadang-kadang saya cakap dengan dia tak tengok saya. Tak apa. Kalau bila you nak bentang sesuatu, betul tak? You nak bentang sesuatu, dia tak nak tengok muka you. Okay, tak apa Mia. Dia tengok phone lah, apalah, betul tak? Senang saja. You tutup semua barang, you tengok dia. Dah siap tak? Dah siap. Kalau you tak ada masa, tak apa, kita cakap lain kali, betul tak? You kena bagi dia tahu. Macam ni, sebab apa? Sebab you jangan orang tengah main telefon, you cakap lah. You cakap lah. Kalau macam ni, saya takkan cakap. Saya akan tutup dan saya akan, you sangat sibuk. Ya loh. Sibuk apa? Sekarang apa yang sibuk? You boleh cakap cerita lain. Tak semesti. Sebab apa? Sebab kalau hari ini you hanya cakap tetapi dia tak dengar, apa yang you bazirkan ialah masa, betul tak? Baik kita gunakan masa ini cakap sesuatu yang dia suka. Biar you cakap sesuatu yang dia suka, dia akan tanya you, okay, apa yang you nak cakap dengan saya? You kena ingat, ramai orang dia tak gunakan ini. Kenapa? You tak, macam dia tak nak dengar you asyik cakap. Ada makna tak? Tak ada makna. So macam mana you buat? Setiap orang ada dia punya kelemahan ataupun ada dia punya kesukaan. Okey? Contoh, bila saya pergi satu tempat ataupun saya pergi jumpa seseorang, kenapa ada FOIM? FOIM adalah you bagi information kepada you punya upline bila you mau dia tolong you cakap case. So you beritahu upline you akan tolong tapi dia akan gunakan apa yang dia suka. Macam semalam Michelle ada bawa I jumpa dia prospek, betul tak? Mula-mula I beritahu dia macam tapi bila saya cakap, you kena faham apa yang celik sikit bila dia cakap sesuatu, kita boleh bawa apa dia punya kelemahan dan apa dia punya kesukaan. So you kena menunjukkan you punya bakat dengan ini. Of course ini bukan 1-2 kali boleh belajar lah. You kena train banyak kali lah. That's why you kena PK. You tahu PK? Dengan semua benda di sekeliling. Contoh, bila I jumpa seseorang, okay, I jumpa dengan seseorang leader, I akan tengok apa yang dia ada. Okay, sebab kita kena berpakaian kemas, kita cakap pun kita kena gentleman, jangan tergopong gapa, you tahu tak? Kita kena relax, okay, santai-santai. Jangan rasa ada tekanan, ada tension, relax. Always be calm down yourself. That is the most powerful key. Walaupun you takut, betul tak? Siapa tak takut? Betul tak? You ingat saya jumpa doktor, saya tak takut. I pun takut juga, betul tak? Siapa tak takut, betul tak? So you kena pandai, betul tak? Kalau boleh, you kena free. You kena free mind dulu. Kenapa? You kena cool down yourself. Okay? You baru boleh PK. You kena ingat. Setiap orang pun ada kelemahan. Katakan kalau you nampak dia punya kelemahan, you boleh masuk. Contoh, hari ini you ada duit
You doctor. You are doctor. But your son cannot guarantee be a doctor. Okay, why I want you to this? Kenapa saya nak you kita sekarang bekerja sama? Okay, contoh. Sekarang I bagi contoh. Sekarang I rasa you orang ada lawyer. Semua ini all lawyer dekat sini semua orang lawyer. Okay. I tahu you lawyer memang very good. Betul tak? Tetapi adakah sekarang bukan semua orang anak pun nak jadi lawyer mah. Mungkin ada tak suka mah, betul tak? Boleh tak kita bekerja sama? Apa? Kita nak bekerja atas bisnes saja, betul tak? Sebab apa? Saya tahu you sangat busy, tak ada masa. That's why you masih perlukan kita. You fikir balik. Kenapa sekarang kita kena leverage pergandaan bisnes, pergandaan masa? Sebab kita perlukan orang untuk menolong kita run satu bisnes. Kalau hari ini, you fikir balik, kalau dapur you hanya ada satu pai air saja. Kalau itu pai air tak ada air, bolehkah you cuci pinggan dekat sana ataupun you boleh guna air cuci tak? Tak boleh. So that's why you perlu ada extra pipe. Dan yang sekarang, yang paling penting, saya dengan you bekerja sama untuk bina ini pipe. Kenapa? You fikir balik. Semua kawan you datang jumpa you selalu beritahu ada lubang, bisnes bagus, investment, betul tak? Kenapa you tak boleh cari dia orang balik? You fikir balik, betul tak? Betul tak? So, I tahu you memang tak ada masa. You lagi perlukan kita. Sebab apa? Manusia memang setiap hari pun ada 24 jam. Betul tak? You guna 12 jam dekat mahkamah. 12 jam you balik berak, tidur, jaga. Langsung anak pun tak ada masa. Betul tak? That's why you perlukan kita untuk belikan masa. Macam mana? Bila kita bekerja sama, kita ada extra income. Katakan kalau I kata you satu bulanan lawyer 50,000 satu bulan. Betul tak? Okay. Sekarang saya andaikan kita bekerja sama, you dapat 20,000. Bolehkah you rehat satu bulan, tak kerja you ada 20,000? Boleh tak? Boleh mah? You faham maksud saya? You kena bagi dia mindset. Biar you ada tarikan pada dia. Sebab you bagi dia satu benda yang positif, bukan benda yang negatif. So orang akan tertarik dengan apa yang you explain pada dia. You faham maksud saya? That's why you kena selalu cakap benda yang positif. Bukan kata, ya Allah sekarang ekonomi tak bagus lah, ini tak bagus lah. No. Tell them a positive thinking. Kontrakan kepada positif. Biar dia rasa you ada satu tarikan. Semua orang kata bisnes tak bagus. Tapi you cakap bisnes bagus. Kenapa? Itu adalah you punya tarikan. Betul tak? You fikir balik. Kenapa? Sebab you ada pelbagai contoh mah. I selalu cakap, you masuk Tampayaki. You masuk kita punya training. Bila you tunjuk 800 orang, 1,000 orang, 300 orang, 400 orang, I nak tanya you. You pernah tengok satu Zoom ada macam ramai orang macam ni tak? Tak ada, betul tak? You boleh kata ini adalah saya business. Nah, lawyer, semua lawyer kan? You nampak tak? I buat event. 800 orang, 1,000 orang. Betul tak? Okay. Bila ada ini, okay, bila you ada ini, you tunjuk kepada you punya prospek, dia akan nampak, dia akan terkejut, betul tak? Correct or not? Bila dia terkejut, dia akan rasa apa? Dia akan rasa terkejut. So, you akan dapat sesuatu. Faham tak? So, that's why you kena ada satu tarikan. Okay? Kalau tak ada, you wujudkan sendiri. You create. Betul tak? Saya selalu bercakap dengan I punya business partner. Orang tak bagi peluang, you sendiri wujudkan peluang untuk sendiri. Peluang orang tak bagi, you cipta sendiri. You faham tak? Orang tak ada masa untuk jumpa, you cipta masa untuk berjumpa dengan itu prospek. Contoh, you sudah tahu you punya prospek sana ada kedai, betul tak? Okay, dia ada kedai. Okay, you pergi sana cari dia, orang akan rasa, you sengaja cari saya. You boleh tukar kepada saya, tak ada, saya hantar ada barang pergi sana. So, saya rasa ada lalu tempat you, I datang singgah dekat tempat you. Okay tak? Ini alasan. Okay ke? Okay mah, betul tak? Tak mungkin dia pergi tanya, tadi you jumpa siapa? Itu I punya kawan punya makcik. I cuma hantar barang bagi dia sikit saja. So, saya ada masa lah, saya drop by dekat kawasan you. So, macam mana you bisa? Okay tak? Okay, jom kita ada masa, kita minum. You boleh dekat sana, wujudkan tarikan. Correct or not? Tetapi kalau you tak perlu alasan, you straight pada dia pun okay. I kata itu contoh. You tak semestinya ikut sepenuh. I kata contoh. Kalau you rasa you takut, malu nak jumpa dengan prospek, you boleh guna alasan yang tadi saya cakap. Tetapi kalau you rasa okay, you just straight away go and talk straight away. Tak perlu orang kata hanky-panky ataupun apa. You faham maksud saya? Okay?
Kalau faham ya tekan 9 ah, tak faham I kena explain lagi. Faham ya tekan 9. Okey, I nak tengok you orang faham ke tak faham. Halo. Faham ke tak faham? Satu orang saja, yang lain tak faham. Yes, yes, yes. Okey. Okey. Lepas itu, jika you rasa hari ini I sharing sangat manfaat, please share. Kenapa saya nak guna ini? Ini semua barang adalah saya letak dalam IG ataupun I punya Facebook. Bila you letak sesuatu, you boleh letak jika manfaat sila share ataupun follow you. Lepas itu, you boleh create you main link tree. You tahu link tree kan? Bila you ada link tree ataupun you create itu link tree, orang boleh ikut you. So bila dia tekan, dia boleh nampak you main Facebook. So dekat sini you orang ada Facebook page ke apa kan? Semua ada kan? Ada ke tak ada? Kalau tak ada, I kena ajar you. Kenapa? Sebab memang ada. Sebab tahun 2022 sangat penting. Tahun 2022 adalah tahun online. I beritahu you. Okay? Sebab kita hari tu saya ada jumpa dengan satu orang. Okay? So dia ada mengatakan dalam 3 hingga 5 tahun ini, online memang adalah satu tempat yang menjadikan branding yourself. Offline dulu yes. Tetapi kalau you nak menjadikan you terkenal, orang nak ikut you, you kena selalu tunjuk muka you pada online media sosial. Okay? Macam saya ada letak, saya pergi bicycle, I pun letak lah. Betul tak? Semua I letak punya. Macam semalam saya jadi sharing speaker dekat itu Clubhouse. Okay? Ramai leader masuk tanya. So you kena pandai. Kalau tidak, I beritahu you. You punya media sosial you buat apa? Semalam saya punya jiran punya kucing sudah meninggal. Oh, saya sakit hati lah. Ayo, semalam I pergi sekolah itu cikgu tak mengajar saya dengan baik lah. Aduh, semalam saya pergi satu restoran itu makanan tak sedap. Jangan letak ini message. Please. Branding yourself. Okay, branding yourself. Walaupun you tak ada cerita, I selalu kata you boleh pinjam. Betul tak? Kalau you kata, you orang type Mandarin mah, you tak ada Google man. Aku pun tak pandai Mandarin, aku pun copy, transfer, Google, tukar ayat sendirilah. Betul tak? Sebab apa? You boleh cakap, oh saya sangat berterima kasih. Kenapa? Saya ada bersama dengan sifu-sifu ataupun I business partner. Kita boleh buat dua market. Satu market orang Cina, satu market orang Melayu boleh. Oh, very good. Betul tak? Sebab itu creative on yourself. Bukan on the third party. Correct or not? Okay. Sekarang, I mau you orang tengok pada I. Fokus pada I. I mau you orang tengok satu barang. Okay. I mau you tengok pada I. Okay. Semua sekarang sudah letak semua barang. I mau you fokus pada saya. Okay. Kenapa? I mau buat satu live barang untuk you. You rasa air dalam gelas ini ada berapa? Okay. Nanti saya unmute you semua orang dulu. Saya unmute you semua orang dulu. Nanti ya. Okay, I unmute. Okay. Sebab saya mau you orang unmute dulu, okay? Okay. You rasa dalam sini, okay, ada berapa air? You orang mau type pun boleh. Ataupun you orang type senang sikit. Type senang sikit. You rasa dekat sini ada berapa air? I mute you all. Senang sikit. I mau you bagi jawapan. Dalam sini ada berapa? Okay. Sini ada 1 liter punya gelas. Tetapi I mau you orang bagi saya agak berapa? Agak-agak berapa? Okay. I nak beritahu you. Okay. 500 ml. 500 ml. Okay. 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 I tengok semua okay. I nak beritahu you. Okay. Berapa berat air dalam
dalam gelas ini itu tak penting. Okay. I mau you tengok pada I. Ialah berapa berat yang saya pegang. Kalau hari ini saya pegang 1 minit, saya tak rasa apa, tangan saya. Saya tak rasa apa. Tetapi kalau saya pegang 1 jam, tangan saya akan menjadi lesu. Kalau saya pegang 1 hari, saya akan letih, tangan sakit. Betul tak? So apa yang saya nak beritahu you, actually berat air dalam gelas ini, dia takkan berubah. Betul tak? You rasa saya pegang 1 hari, 1 minit dia akan berubah tak? Dia takkan berubah. Tetapi kenapa semakin lama saya pegang, semakin berat? You tahu tak kenapa? Ha? Kak Intan you tak dengar? Yang lain boleh dengar suara saya kan? Kak Intan saja tak dengar. Boleh kan? Boleh dengar ada. Okay. I nak beritahu you, berapa berat, berapa dalam mililiter air dalam gelas ini tak penting. Yang pentingnya apa? Yang pentingnya, hari ini kalau saya pegang dia lama, air tangan akan menjadi berat, letih, lesu. Betul tak? So, apa yang saya nak beritahu you, semakin lama saya pegang, okay, okay, semakin lama saya pegang, semakinlah berat dia. Betul tak? Apa yang saya nak beritahu you, ini adalah yang kita selalu fikir. Tekanan, kebimbangan selalu berlaku pada kita punya kehidupan, betul tak? Jikalau dia hanya untuk seketika, tak ada masalah. Tetapi yang menjadikan dia rumit, sulit adalah siapa? Benda ini ke ataupun kita punya otak? Kita punya otak yang menjadikan benda ini menjadi rumit dan menjadi masalah kepada kita. That's why makin lama pegang, makin sakit you, makin tangan you merajuk, makin lama you complain, makin pedih you. Betul tak? Kenapa you tak letak bawah? Tak letak bawah. Betul tak? Sebab apa saya nak tunjukkan ini kepada anda? Senang sahaja. Sebab saya nak beritahu you orang, ada orang beritahu, Sifu saya tak pandai online. Belajar loh. Betul tak? Tak apa mah. Yang paling penting, masalah setiap orang pun ada masalah. Tetapi kenapa you nak mengutamakan masalah yang you kenapa you tak boleh letak ke bawah? You hanya fikir masalah. Betul tak? You pegang 1 minit, tak apa. Pegang 1 hari, tak. You pegang dia buat apa 1 hari? Why not you don't put it down? Betul tak? Dalam dunia semua masalah boleh diselesaikan. Betul tak? Tuhan selalu bagi kita jalan dia. Tak mungkin tutup semua jalan dia. Betul tak? That's why hari ini, I nak beritahu you orang. Okay? Sebab hari ini saya sharing dengan orang. You all, pertama, selain saya nak you orang, branding you sendiri. Letak barang yang positif dengan media sosial. Barulah you boleh menarik fighter ataupun menarik prospek. Kalau tidak, you selalu tanya, Sifu, saya tak dapat, kenapa saya tak dapat fighter? Betul tak? I tengok you orang punya Facebook pun, I nak tanya, you orang ada tengok you sendiri punya Facebook tak? You rasa you sendiri punya Facebook, apa yang you letak, boleh tak tarik fighter untuk you? You rasa, kalau you rasa apa yang you letak boleh tarik fighter punya, you fikir. Sebab apa? Sebab you kena faham. Letak dia saja. Sebab saya nak beritahu ini semua orang kepada you all, sebab saya nak you orang turunkan semua barang. Betul tak? Setiap orang pun ada kelebihan, ada kelemahan, dan you perlu tahu apa yang you perlu buat. Bukan pergi buat apa yang you tak boleh buat. Betul tak? Kalau benda itu kita tak boleh buat, tak apa. KIV dulu, you faham tak? Letak dulu. Kita boleh buat kemudian. Bukannya besok kita tak ada. Betul tak? I sudah kata, kenapa nak pegang dalam tangan? Letak saja, tak apa. Betul tak? Oh, betul tak? Bila saya sudah buat exercise, I boleh angkat that piece of cake. Why we so headache about this small problem? You faham maksud saya? Sebab you kena fokus apa yang you perlu buat. Sebab kita lagi dalam 45 hari, kita akan melangkah ke tahun baru. Dan you kena ingat, okay, masa tidak akan menunggu kita. Faham tak? Tetapi masa boleh menjadikan kita berjaya bila kita beralih pada tempat yang betul. That's why hari ini semua orang sini nak jadi CBM, nak jadi eager tak? Nak tak? Kalau nak Mia tekan EM dengan CBM. I mau you orang betul-betul sebab saya nak train you all menjadi eager dengan CBM. Sebab I punya fokus, I mau train you orang jadi EM dengan CBM. EM dengan CBM. Kenapa? Sebab saya mau you orang betul-betul fokus. Because okay,
I tak mau you orang sudah datang belajar dan bla bla bla, then back to basic. You langsung tak buat apa-apa. You faham tak? Okay. Sebab I punya focus line, I try mau semua orang sini berjaya. That's why saya sangat penting dengan you all. That's why I sudah nampak sesuatu. Yelah, you orang boleh. Memang boleh, tetapi saya tak nampak you orang bersungguh-sungguh. Betul tak? So kalau you nak bersungguh-sungguh, I selalu cakap, you kena come out to be sharing. Macam hari tu saya tampak kat Siti mau sharing, betul tak? Tapi dia tunggu semua orang angkat, cakap habis mau baru ambil tangan. Hello, tak boleh lah. Angkat awal. You macam Michelle. Betul tak? Belum 10:30 buka, saya tekan saja, nampak tak? You tengok. I nak beritahu you, kenapa sangat penting tau. Bila you cakap, you snap gambar. Betul tak? You snap gambar, you nampak tak? Oh, semalam I sharing beratus-ratus orang, nampak tak? Oh yo, you punya prospek nampak. Ui, bukan main ni, betul tak? Dan you minta orang doa untuk you. You doa satu orang, kita panggil shock sendiri. You ada shock meh? Tak ada shock. Bila semua orang shock dengan you, baru shock. Kenapa? Semua orang bertepuk tangan untuk you kejayaan lah. You tepuk sendiri. Ada shock ah? Tak ada shock. You faham maksud saya? So that's why, bila you contoh you dekat tampal you kena cakap, oh berdoa, oh I sangat berdoa atas Tuhan bagi saya boleh buka mata, boleh berjumpa dengan you all. You tahu tak, semalam saya dapat berjumpa dengan kawan yang lama tak jumpa. Dia tanya saya buat apa. Saya kata sekarang saya buat forever. Dia ketawa saya. You tahu tak, saya ketawa dia balik. Kenapa? Dia makan gaji. Saya buat bisnes sendiri. Kenapa dia ketawa saya? I patut ketawa dia balik. Betul tak? Kenapa? Sebab you makan gaji, you boleh ketawa orang buat bisnes meh? You faham tak? You buat bisnes mah, you bukan bekerja dengan orang mah. You patut ketawa dia balik. You makan gaji, you ketawa saya. Hello, saya businessman you makan gaji. You rasa you ketawa saya ke? I ketawa you. You boleh cakap macam tu. You faham tak? Tapi you jangan macam ni action lah. I cuma bergurau dengan. I mau bagi you orang tahu, okay? You patut bersyukur. Betul tak? You patut bersyukur. Oh, sekarang I tak makan gaji dah. Sekarang saya menjadi businessman. Oh, nampak tak? Level pun sudah tinggi, betul tak? Tak sama punya. So you kena ingat, okay, apa yang you cakap, you boleh menarik perhatian. Tetapi apa yang you cakap, bolehlah, saya bisnes kecil-kecil lah. You kan bisnes kecil-kecil lah. You bisnes, you takut apa bisnes? Betul tak? Hari ini contoh you buka kedai makan. You tak nak heboh. Oh, saya ada buka kedai makan, datang makan sini. Ataupun, oh, tak adalah. I buka gerai tepi meja sana saja buka jual nasi lemak. Hello, macam ni promote you lah. You rasa betul ke salah? You fikir balik, betul tak? So you kena bangga dengan apa yang you ada. Bangga dengan you punya business platform. You faham tak? Kalau you bangga, orang baru ikut you. I mau tanya you. You rasa kita malu tak? You fikir balik. You tunjuk kita punya gambar, kita punya kereta, kita punya rumah. I mau tanya, you pernah tengok you punya business business kawan sana ada macam kita beli kereta, beli rumah macam beli sayur tak? Ada tak? You ada tak kawan you yang ada kedai makan lah, ada supermarket lah, ada macam kita beli tanah, beli kereta, beli rumah macam tu, beli sayur. Ada tak? Ada ke tak ada? Tak ada. So you malu apa? You patut, tak, I sekarang bisnes dengan dia orang. Nampak tak dia orang? Wah, semua beli kereta macam beli saya beli. You boleh cakap, sekarang saya on the way. Bukannya saya tak boleh beli. Kawan you akan tanya you, bila you punya, I punya on the way. Kenapa? Sebab saya baru nak hangat saja, betul tak? Jangan malu, betul tak? Ramai orang selalu takut apa tahu? Takut sebab saya belum ada lagi, betul tak? Belum ada, dia malu. Jangan malu, you cakap apa? You hanya dulu I masih ingat tau. You orang pernah tengok gambar saya masa itu hanya Datuk hanya ada satu mes. Masa itu Sean, Livina, semua itu gambar, betul tak? You rasa kita ada malu? Kita income pun tak ada. Kita tak ada testimoni apa pun tak ada, betul tak? Tetapi kenapa kita berani jerit? Kenapa? Sebab bila kita jerit, orang akan nampak, oh ini fighter. Kalau you menang, orang akan nampak you yes, you adalah leader. Orang akan ikut because you from nobody to become somebody. You faham tak? You sekarang tak ada, don't worry, on the way. Kenapa? Sebab sekarang saya tengah fight. Betul tak? I sudah dapat ingat, you fikir orang sekarang mau part time, you makan full time ataupun you kerja, sekarang masuk kerja itu graduate, I tanya dia minta 1,000. Hello, graduate university minta saya gaji 1,000. Dia macam seketul daging kena timbang. Berapa berat? Okay, berat you 1,000.
University. You tahu tak sekarang ramai orang university pun tak ada kerja, betul tak? You part time join business sendiri you boleh untung 2,000. You malu meh? Betul tak? You patut malu ke dia patut malu? Faham tak? You patut bangga. Thank you. Saya boleh untung dalam masa pandemik, I boleh untung dalam 1,500, 2,500. Orang sampai tak ada kerja, betul. You patut bangga, you patut bersyukur. That is the simple way you attract people want to follow you. You faham tak? Macam hari ni I jumpa dengan kawan. Dia punya ayah, you sekarang, I kata I buat forever living. Lepas tu dia cakap, I dengar you punya group. Itu datuk dia tak? Itu datuk. I kena dia, bukan dia punya ayah. I kena dia sebab dia adalah orang kata kawan yang introduce dia kawan menjadi saya. I pun menjadi kawan hari ni. Dia panggil I pergi discuss something lah. I pun pergi discuss. Kalau I dengar. Lepas tu dia kata, itu ayah dia. Ayah you. Actually saya tak kenal. Dia adalah anak kepada itu datuk. Tiba-tiba I nampak itu datuk. Betul tak? Saya tahu. Sebab ini orang famous dekat Kuantan. Lepas tu itu datuk cakap apa, you tahu tak? Dia tengok I punya kereta tau. Kita sama-sama minum kopi, kita naik. 93. I nampak you punya geng 933 sangat famous dekat Kuantan. Ya loh. I kata, ya loh. You boleh pinjam kuasa teamwork. Betul tak? You ada tak pinjam kuasa? You tak ada pinjam kuasa. Sebab you diam-diam. You tak pernah ambil gambar. You patut ambil gambar ke apa, letak saja. Let them know who is your business partner. When they saw your business partner, they will salute you. Kenapa? You pernah tengok satu tim semua Mercedes-Benz, Wildfire ke, Mustang ke, beli rumah more than a million. Ada tak? You pernah nampak dekat luar semua bisnes satu ada macam ni punya tak? Ada ke tak ada? Tak ada mah. So you patut bangga mah. You patut bangga sebab saya ada business partner macam ni. Dan coming soon, I will be the next of like that. Nampak tak? You bangga. Because itu baru boleh attract you punya itu fighter. Fight dengan you berdasarkan mission. Bukan commission. You faham tak? That's why bila you nak cakap marketing plan, you kena join apa? Join impian. Join dream. Bila you join dream, orang akan dengar you. You macam mana marketing plan pun, you kena kata, you faham tak? I beritahu you, contoh. You kena tengok marketing ni. Sebab apa? Bila you macam ni, you akan nampak. Because hari ni, you bukan tikus, you bukan contoh, you bukan example. Sebab dalam kita punya kumpulan, ini kita punya business partner. Nampak tak? Ini pasti menjadi hak milik you. You ada tak join macam ni? You patut join impian? Yes, join impian. Betul tak? You jangan hanya join produk. You minum, you jadi sehat. Okay, tengok situation. Business kena join impian. Kalau kesihatan, kalau dia mau makan untuk kesihatan, yes, you boleh join. Kita punya teamwork, kita ada doktor yang mengatakan, yes, macam ni. You boleh join ini. So, you kena pinjam. Jangan hanya, saya hebat. No, pinjam tak apa. I selalu kata, dalam dunia ni, I pinjam you pinjam saya. Apa malu apa, betul tak? Apple tak ada pinjam Android punya. Android ada pinjam Apple punya barang tak? Ada mah. Malu apa? Betul tak? So you ingat orang kaya tak perlu mati ya? Orang kaya pun mati juga mah. Betul tak? So yang penting mindset. Tadi saya kata, ini gelas you tak letak, how you want to move forward? You pergi lesukan tangan you. Put it down. Walk forward. Get what I mean or not? Understand or not? Okay? So very simple. Okay? Hari ini saya just mau simple. I mau 3 barang. Okay? From you all. First, I mau you all, okay, dalam you punya media sosial, please tukar kepada barang macam Michelle sekarang sudah ada nampak. Ada. Okay? You jangan letak jiran punya kucing mati pun you punya pasal lah. Bukan you punya pasal, you pergi letak buat apa. You patut letak gembira yang positif. Ingat, bila you business no negative issue. Jangan ada negative emotion. Jangan politik. Jangan kritik orang. You hanya post benda yang positif. Faham tak? Yang kedua, you kena branding you sendiri. Tak semestinya nak pakai cantik. You boleh kata bersyukur semalam saya pergi mana jumpa dengan siapa, I dapat berjumpa dengan prospek, bla bla. You beritahu you.
dia akan menjadikan you punya tarikan because you are branding yourself as a businessman ataupun as kita kata orang yang berjaya. You faham tak? Okay. Bersyukur. Yes, macam Cindy. Yes, bersyukur. You patut ambil gambar. Dia beli tak apa. Jom, thank you. Okay, pak. Ambil satu gambar. Wah, I thank you. Semalam saya berjumpa dengan prospek. Yes, so excited. Nampak tak? Orang tengok, oh, you excited lah. You hari-hari excited. Mesti. You excited pun hidup. You tak excited pun hidup. I nak tanya, you mau excited ke tak mau excited? Mesti excited mah. Mana ada orang menangis. Ada shock ah? Tak ada shock mah, betul tak? So, kita pun tak malu. You malu apa? Betul tak? You orang tengok I buat cakap marketing dekat pasar malam. Nampak tak? Simu, Koi kita dekat apa tepi jalan cakap marketing plan. Ada kan? You ada nampak gambar tak? Kalau saya tak tunjuk gambar, you orang percaya meh? Betul tak? I nak beritahu you. Jangan limitkan. You sendiri. Jangan malu. You ada duit malu apa? Betul tak? Correct or not? Nombor 3. Nombor 3 penting. Sangat-sangat penting. Please. Okay? Tunjukkan diri. Contoh, pergi tambayaki ke, pergi jadi sharing ke, MC ke, minta saja. Betul tak? Tak pandai pun train jadi pandai. Kenapa? Sebab you punya fighter tengok apa yang you buat. Kalau you sendiri pun tak berdiri keluar, okay? You rasa you punya fighter mau berdiri keluar tak? Kalau you fikir balik, kalau anak you ayah, I nampak itu saya boleh buat lah. Ayah, jom pergi dengan saya. Tak apa, you pergilah. Tak apa, you pergi lah. You rasa anak you keluar tak? You rasa keluar tak? Mesti tak mahu. Ayah, panggil saya pergi buat, kenapa sendiri tak buat ni? Aduh, betul tak? Oh, you kata tak apa, son, you jump, I jump. Tapi, daddy, you ask me to jump, but you never jump one. You want to cheat on me? Huh? Oh, you see? You get what I mean or not? You faham tak maksud saya? Okay? Please, understanding the whole shit. Because network bukan you bukan berapa you handsome, bukan berapa you cantik. It's because of what? Because what you do, branding yourself. I pernah tengok satu orang yang tak cantik tetapi dia punya follower ada 3 juta orang. You cantik, you ada berapa follower? You handsome, you ada berapa follower? You see? You nampak tak? Nampak tak? Because apa yang you expected itu tak semesti. Bukan semua orang cantik akan menjadi selebriti. Bukan semua orang handsome jadi selebriti. Ada tak movie yang tak nak orang yang cantik, tak nak orang yang handsome jadi selebriti tak? Ada. Correct or not? Kenapa you nak bandingkan diri dengan orang lain? Kenapa you tak bandingkan diri dengan tahun lepas dengan tahun ini? You ada kemajuan ke ataupun kemunduran? You get what I mean or not? Okay? So yang paling penting, okay? Please, okay? Ingat, I punya nasihat hari ini. Kenapa? Sebab saya nak bagi orang tahu apa yang perlu buat dengan apa yang tak perlu buat. You ingat sendiri itu sahaja. Okay? Boleh? So, okay. So, sekarang I sudah habis. So, dekat sini siapa nak sharing apa yang dia belajar, apa yang dia nak luangkan dia punya perasaan. Okay, open. Saya open. Boleh ambil tangan sebab saya nak unmute. Kenapa? Saya mau you betul-betul belajar. Kalau you dapat, you sharing. Kenapa? Orang kita sini pun tak sampai 20 orang, you pun takut. Macam mana you mau cakap keluar? Minta 20 orang pun tak berani sharing. Okay, senang saja. You ambil raise hand, you mau sharing. Senang saja. Okay, I nak beritahu you. Jangan malu. Kita sini 20 orang tak ramai. You pun takut meh? Jangan takut. Yes, Michelle. Okay, come Michelle. Come. Kenapa lah selalu Michelle saja nak sharing? Hi everyone. Michelle sambil dengar Sifu cakap tu sambil buat exercise lah kononnya sebab nak cantik lagi mah, nak molek lagi mah. So hari ni thank you Sifu sebab baru I nampak satu barang hari ni Sifu punya slide tu macam have some moral have some value there. Ada sesuatu nilai yang kita boleh belajar walaupun macam sometimes it's very simple word. Boleh share dekat Facebook kan? Hari ni saya belajar benda ni. Hari ni saya nampak quote ini. Hari ni I nampak orang share barang positif ini. Why not you share to others? So sebab
Michelle ada tengok pagi tadi Michelle ada share satu macam mereka just joking lah. How your mindset akan jadikan awak seorang yang macam mana. RM100 tu kalau untuk orang yang telah berjaya, RM100 tu adalah bila I spend money, itu motivate saya cari money yang lebih. Itu orang yang telah berjaya. Tetapi ada somebody akan cakap, oh RM100 tu to my friend RM100 tu duit kecil je, I tak kisah. Tapi for me walau RM100 tu cukup guna sampai habis akhir bulan ni ke? You see not, kalau orang dia punya mindset selalu nak fikir I ni miskin lah, I tak boleh lah, I jenis yang tak boleh berjaya. Sorry lah, for the whole life you akan jadi tak berjaya. Sebab dulu Misha pun macam tu. I akan fikir wah, sekarang sudah 17 hari bulan. I punya gaji dalam poket, I punya saving dalam bank sudah tak cukup. Macam mana saya nak survive sampai dapat gaji, okay? Macam mana, tetapi for someone else wah RM100 tu macam mereka pergi minum Starbucks macam kita minum tebing tepi jalan saja, dekat gerai warung saja. So, kenapa kita nak fikirkan dengki pada orang yang berjaya? Maybe you said, oh kawan saya tu wah RM100 untuk dia tu sap-sap-soi lah, duit kecil saja. Kenapa you nak dengki? Janganlah dengki. Just work hard and then you do lah. Macam dekat Forever dulu, macam semalam kan I kalau jumpa prospek dengan Sifu kan, memang cerita berapa jam Sifu ulang alik 4 jam tahap pergi 2 jam balik 2 jam. Tak habis cakap I pun sangat happy, sangat excited. So memang I berasa syukur sangat sebab saya dapat upline yang sangat-sangat bagus, sangat-sangat caring, dengan penuh kasih sayang tau. You cuba fikir, imagine you boleh tak tunggu you punya prospect, you punya downline for 6 years. I punya Sifu boleh tunggu saya sampai Sifu kata dia nak tengok saya berjaya. So apa yang saya buat, saya pergi tarik check dekat itu Whirlpool. Okay, I nak dapat bonus yang satu dunia punya. Itulah saya punya my point. Itulah macam mana saya nak buat dalam Forever tu. I have a mission. Bukan kata I buat saja-saja, oh tak adalah sebab Sifu Alex suruh buat, I buat lo. No, why? Kenapa you nak tunggu orang suruh you buat baru you buat? You ingat you buat tu gaji bagi Sifu bukan tau, bagi diri kita. So dekat sini I nak bagi tahu all of you, jangan malu nak sharing. Hari ini you nak sharing pun takut nak buka mulut. Macam mana kalau you imagine you sudah bersedia untuk naik pentas ke tak? Sebab selalu Sifu ke Datuk ke tanya, are you ready? Nak capai CBM, nak capai apa-apa, nak pergi ambil check bonus semua. Ya. Bila sharing, you dululah. Jangan macam tu, share saja. Hari ni 17 orang je dah. Ya, 17 orang. So just luahkan perasaan apa you nak. You fikir apa yang you nak luahkan perasaan, apa pandangan yang you nak dapat dari Sifu ke, macam selain Sifu mungkin some of us here pernah ada pengalaman macam ni. Kita boleh sharing je, kita boleh bagi, macam I pun harap lah kalau saya ada problem tu, I share dalam group, mungkin Kak Intan ke sesiapa-siapa yang pernah jumpa keadaan macam ni, mereka akan share dengan tanpa terikut ilmu tau. So thank you malam ni, thank you everyone. Tengah I bebe lagi, tapi I suka bebe sorry I suka bebe sebab I nak berjaya. Okay, thank you Sifu. Okay, good sharing daripada Michelle. Nampak tak? Memang semalam saya dengan Michelle ada minta I ikut dia pergi jumpa satu prospek. Kita pergi balik pun dekat 4 jam setengah lah. Okay, so dan prospek itu memang so far semalam ada masuk dengan I beritahu dia sangat excited lah. So memang dia adalah fighter baru yang Michelle. Sebab dulu Michelle pun fikir Sifu kenapa saya tak ada fighter. Sebab dulu dia ada satu barang. Okay, belum pergi lawan dia sudah kata, oh mana boleh, I takut nanti dia tak mau. Tapi lepas itu kereta dia duduk kereta saya, dia tak boleh pergi ke mana betul tak? Dia tak boleh lompat keluar. So I lock dia dia dalam kereta. I brain bagi dia. So I harap okay, I harap dia boleh belajar sesuatu, dan semalam I rasa dia dapat belajar banyak barang. Okay, so thank you Michelle punya sharing. Dan sekarang Michelle memang setiap you tengok nampak dia pergi sharing. Kenapa? Dia sharing bukan mau tunjukkan diri, dia nak minta kesyukuran, doa. Kenapa? You fikir kalau ramai orang doa untuk you, itu doa tak sama. Kalau you doa sendiri boleh tak? You fikir sendiri. Okay, so thank you Michelle punya sharing. Okay, so sekarang kita pass kepada Kak Siti. Yes, Kak Siti, come on, lain. Unmute.
Yes. Terima kasih Michelle, terima kasih Alex. Saya just nak bagi tahulah, saya terus share dekat Facebook pasal Dr. Adibah tu. Terus dapat idea. Okey, baru nak share malam ni yang pasal kelas malam. Okey, dan satu lagi saya suka yang tips yang Sifu Alex bagi tahu pasal kita kena relax kalau prospek macam tak nak dengar kan, macam tak nak fokus kan, kita kena relax. Okey. Sebab kita sebenarnya memang kita ada six sense lah kalau dia orang ni sebenarnya nak serius ke tak serius, kita ada six sense tu. So saya belajarlah, saya belajar part ni. Okey, cuma saya sekarang ni macam desperate tau nak cari new supervisor untuk nak capai Eagle Manager tu Alex. So Sifu Alex boleh tak tolong bagi tips? Boleh, you boleh personal PM saya mah sebab I mau tengok you punya carta mah. You kena lukis keluar you punya fighter siapa-siapa. Lepas tu you kita personal Zoom. I baru boleh nampak sebab I tak tahu you punya fighter siapa dan I tak kenal you punya fighter tak kenal. So you kena lukis keluar, then saya akan Zoom dengan you. Okay, kita akan ambil satu masa. Sebab apa? You kena bagi saya tahu sebab I kena check semua. Dan you kena beritahu saya ID siapa. Okay, sebab saya tak tahu you punya fighter. You ingat tak saya ada panggil tulis 5 line 5 keluar. Okay, you kena lukis situ keluar. I baru boleh tolong you check siapa you punya fighter. You faham tak? Sebab macam you kena faham sebab ramai orang leader dia tak bagi saya langsung saya tak tahu siapa you punya fighter sebab I tak pernah jumpa mah. So you kena beritahu saya. Okay, but you boleh PM saya macam kadang-kadang Su, Linda, Michelle, Kak Intan pun ada PM saya, ada jumpa saya, doktor semua ada. Because what? Because dia orang nak saya tolong dia tengok. So, I selalu buat reminder. Please, you boleh PM saya, minta dia masa, kita boleh jumpa kemudian. Okay, yang paling penting, you tengok I tak tanya, you pun tak tanya lah. Tutup tiam-tiam lah. Nampak tak? So that's why jangan malu. I kata malu apa? Okay, I'm ready for your all. Okay, please make sure you orang kena berdiri keluar. Because I sudah kata, apa yang you buat adalah untuk kita sebagai bantuan. Sebab saya selalu berkata kepada semua bisnes, Tuhan bagi saya rezeki, dia nak saya bantu lebih ramai orang. Okay, ingat. So, bila you berjaya, you hanya balas saya satu jasa dengan satu. Pergi pentas sana, tarik itu cek sudah balas saya punya jasa. Ataupun cuma saya boleh belanja, saya tarik pun okay. Okay, very simple. Alright, so nanti you PM saya, please, ambil tangan awal sikit, jangan malu apa. Okay, boleh. Well. Okay, thank you pada Siti punya sharing. Yes, Kak Intan sudah nampak sehat tak? I baru jumpa dengan dia punya husband 2 hari yang lepas. Memang of course malam dia ada call, saya memang tak sempat. So Kak Siti, Kak Intan, come sharing. Okay, Assalamualaikum. Good morning. Okay, thanks semua orang sharing yang best malam ni. Thank you Alex. You macam boleh read my mind. You bagi I semua energy, power, everything. So malam ni memang banyak tips yang dapat dan banyak idea yang boleh dikembangkan yang akan digunakan for the next level. For me is for next level lah. And then nak share satu perasaan rasa bersyukur sebab diuji dengan satu problem kesihatan for the last 2 weeks, I think hampir sebulan I think sebenarnya. Dan baru realize dalam masa seminggu yang lepas I think. Sebab low blood, everything. Dan sekarang ni tengah study balik apa produk whatever yang boleh bantu saya dalam masalah low blood. Sebab low blood ni bukan main-main. I thought low blood is just a low blood. Kita selalu bimbang pasal high blood, right? Nanti burst up lah everything. Rupanya low blood lagi lah. Macam mana? Lebih bahaya sebenarnya. Sebab dia very silent and very slowly. Dan you tak perasan pun. Memang tak perasan low blood ni. Until the last Thursday pergi klinik. Just want to check out. Sebab dah 2 hari check kat rumah macam. Rendahnya. Pergi klinik is totally rendah. 86 above 58 my blood pressure. So doktor say dia tu masih lagi boleh drive. Dengan beraninya dia tu, you berani bawa kereta? Kita boleh lah.
from point A to point B. Tapi with somebody kat sebelah lah. If anything, kalau I pass out pun ada somebody kat sebelah kan. So what I dengan apa is drip for 2 botol air and then tanya dengan Sifu apa nak buat. Apa yang boleh tolong. Sebab sekarang ni dah makan betul-betul forever betul-betul kan. Tapi rasanya tak cukup, maknanya tak cukup ilmu lagi. Memang kena study lagi apa yang sesuai dengan kita. Banyak mana amount yang kita kena ambil. Dan apa yang sepatutnya kena buat. Rest memang cukup, memang betul. And then the combination tu memang betul. Low blood ni, I get low blood bukan sebab letih, bukan sebab penat, disebabkan medication. So, sebab salah makan ubat. True, doktor prescribe. Bukan I punya tu suka-suka nak pergi ambil. Sebab doktor dah kata try this one. Sebab ada got problem dengan hormon kan. Kebetulan juga. I tak tahulah. Alhamdulillah. Syukur Alhamdulillah. With this group, all my problems tu tiba-tiba macam terjawab. I tak tahulah. Kita macam ada six sense saja, tahu tak? Dengan upline lain tau. Kalau I ada problem, low blood, tiba-tiba lah masa tu banyak sangat info low blood keluar. Produk inilah, produk ni inilah, you makan inilah. And then hormon memang very kita ada problem dengan hormon. Tuk, minggu ni doktor Adibah punya talk. Hormon high and low. And something good there, kita boleh rely and kita boleh belajar dan relate dengan apa kita punya problem dan kita boleh share dengan orang sebenarnya lah. Kan? Dan I say, okay ya Allah, dalam kita diam-diam ni, I got six sense. I boleh telepati tu. Hello, I got problem here. Who wants to help? Malu. Tak adalah malu nak cakap. Tapi I don't know where to nak call, nak apa, nak cakap. Sikit nak beritahu. Sikit nak beritahu your problem. But then Allah datangkan dengan group yang baik, kawan-kawan yang baik, somebody yang very supportive and then give all semua sekali information yang unik. Subhanallah. Alhamdulillah semalam punya kelas memang banyak membantu. And thank you Alex, thank you Sifu because you punya barang je dah sampai ke I dan I dah try everything. Memang I nak try daripada B12 tu I try dengan Super Green. Alhamdulillah it's getting better and better. Yang penting nak dapatkan good night sleep, deep quality sleep and yang maknanya blood kita balance balik dalam badan kita. Kita punya hormon, kita punya pH, kita punya, sebab ini adalah problem. Biasalah kita ni kalau perempuan aging, inilah problem dia. Somebody very relax je. And then enjoy your time. Memang yang satu saya belajar from you, from all of you is sharing and sharing and sharing. Don't care kat mana, media social, phone, even meeting a friend. Dalam begitu begini pun minggu lepas dah 2-3 meeting I dengan my friend just over the coffee and then say, hi, how are you? You okay ke? Sekarang you sakit apa lah? You maintain apa lah? I see, kita just relay info je and it's up to them to buat keputusan whether nak join, nak try apa yang I makan. That's it. Kita tak nak paksa orang kan? And Alhamdulillah. Lastly, nak minta doakan semoga kesihatan saya semakin baik. Semoga mencapai CC yang cukup bulan ni. Another maintain to 5 CC. Walaupun rasa macam susah tapi insyaAllah manalah tahu kan. Alhamdulillah. And then still lagi terasa 2 minggu yang lepas banyak kelas saya tertinggal. Seminggu tu memang tertinggal. Ya Allah ya Tuhan. Kickstart pun tak boleh join. Subhanallah, rasa nak menangis saya bila you post. Rasa nak nangis sesungguhnya. And I know dia tak ada kat mana-mana. Tapi mungkin ada rezeki yang lain. Aduk fikir yang itu, you lose something, you get something. Sometimes you tak boleh kejar sangat apa yang you nak. And then sometimes you kena belajar untuk lepaskan, untuk dapatkan yang lebih baik. Walaupun you very depressed, very low, bangkit balik. Dan betul tak? Kita bangun balik. And kalau you betul-betul lost, cari navigator. Kita ada Sifu, kita ada upline, kita ada kawan yang di kiri kanan. Okey, doakan untuk semua. Saya doakan untuk semua sekali. Kita akan berjaya, terus berjaya dan bagi hadiah untuk Sifu kita, Alex. InsyaAllah. Amin. Thank you all. Thank you. Right.
Amin. Nah, nampak tak tadi saya ada, I pun tak terfikir I buat ini demo sudah beritahu Kak Intan, you kena letak bawah, you have to put it down, then you can get something, you can move forward. So I pun tak terfikir tiba-tiba Kak Intan ada cakap macam yes. So that's why you perlu kadang-kadang you rasa benda ini actually dia tak akan berubah. What you need to do is you take 1 minute, one hour or 1 day is still the same. You just put it down, you can move forward. Because this thing yang menjadikan you punya beban is not a big thing. Only you sendiri yang menjadikan dia besar. Please make sure apa yang you buat hari ni, you kena fikir apa yang you buat itu betul ke salah. Betul tak? Yang paling penting ialah apa? So saya ingat Kak Intan ialah mungkin hari tu I tak lupa, you ada pergi check tak? Mungkin you dengue ke tak ada. Actually dengue pun akan menjadikan you punya BP drop punya. So you punya white cell akan naik. Tetapi you kena faham sekarang adalah monsoon dengue. So please be careful. Okay. Kalau sesiapa yang sini ada masalah macam ni, please sediakan setiap orang, saya memang bagi orang tahu, kalau boleh sediakan Feogreen dalam rumah. Feogreen dalam rumah sangat-sangat penting untuk dengue. Okay. Kalau sebab saya ada banyak kes dengue dekat sini, I termasuk saya sendiri, you tahu tak? So masa itu I pun terfikir, oi kenapa saya ada sakit? Masa itu memang COVID-19, you tahu tak? Dengue dengan COVID-19 dia punya itu simptom lebih kurang sama, you tahu tak? First day saya pun ingat saya kena, tahu tak? So I pun rasa macam tak betul. I makan okay. I makan banyak properly, tapi yang badan saya keluar bintik-bintik merah. Then I baru dapati dengue. So you tahu tak? Saya hanya amal produk Forever Living, saya ambil 12 biji Feogreen satu hari. Okay, 2 hari kena 24 botol, 24 biji, then 2 botol aloe vera, dan mesti satu hari mesti 2.5 liter minyak air. 2 hari saja I boleh bangun boleh buat semua kerja. So please make sure setiap orang rumah mesti ada Feogreen. Okay, jangan, itu memang sebab sekarang adalah musim dengue. Please kalau tak ada, cepat-cepat pergi dapatkan dia. Feogreen saya macam mana pun saya simpan 1 botol, because dengue you tak tahu punya. You tak tahu, tapi dia punya simptom lebih kurang sama. Okay, please make sure. Okay, thank you kepada Kak Intan punya sharing. Yes, so kita pass kepada Abang Muslim. Yes, how are you? Good. Assalamualaikum. Selamat pagi. Pagi. Okay, sebelum tu boleh Seafood Alex, saya nak tanya Kak Intan apa yang Kak Intan amalkan tu dari segi detail dia, berapa banyak aloe vera ke satu hari untuk turunkan lah naikkan blood pressure lah, so stabilkan lah. Mungkin boleh share kot untuk kita dapat kongsi sama-sama. Okay. Apa yang saya amalkan is normal thing. Is AVG. AVG saya kena ambil. AVG dalam 120 ml. Ini memang saya amalkan, memang kita sukat. Saya punya perangai is mesti kita sukat everything, so kita just be fair dengan orang yang maknanya kalau orang yang nak menggunakan is just be fair. 120 ml AVG campur dengan Pomostin dalam 30 ml dalam 30 ml lebih kurang, dalam 2 sudu besar hingga 3 sudu besar. Lepas tu mix it and minum. Is either dengan fiber ataupun dengan protein. 2 kali sehari saya akan ambil, and then saya akan ambil definitely bee pollen untuk tenaga siang, akan ambil 2 biji bee pollen, and then apa yang lain, vitamin C, yang lain-lain tu macam biasa. Cuma bila malam, bila kita low blood, dia kadang-kadang dia susah nak tidur. Sebab saya punya Kak Intan punya problem is hormone problem sebenarnya. Okay. So malam memang susah nak tidur. Kalau tidur pun bukan tidur yang berkualiti. What I did is, apa yang saya ambil sebelum tidur, saya akan ambil 1 biji RTC, 1 biji kalsium dan 1 biji bee pollen. Bila saya buat ni, saya perasan is bee pollen dengan kalsium ni banyak membantu kita dapat kualiti tidur yang cukup lah. Walaupun 3 jam, 4 jam, you akan bangun tak rasa letih. Bila kita low blood ni, test kita is bila low blood ni, masalah dia akan rasa ngantuk. Immediately you akan tidur. You akan tidur yang lama. So, itu yang bila perasan,
pasal kita tidur lama. Malam dia tak boleh nak tidur sangat, siang dia akan tidur. Kita macam mana dia dah mengganggu kita punya jadual harian kita kan. So itu yang better check lah. Macam saya, okay, forever pun saya ambil dan saya mesti ambil konsultan dengan doktor. Itu yang saya ambil. Tak ada itu. Yang selebihnya kalau doktor bagi ubat, one thing perangai saya, depends. Kalau painkiller, I tak akan ambil. Essentially, I akan beritahu doktor, saya tak ambil painkiller. I rela tahan sakit ataupun bagi something else. And then tolong, kalau dia bagi saya just to boost up my darah, okay, dalam tansi 3 hari je saya akan ambil. Bila saya dah sihat, saya akan stop. Normally macam tu. Okay? Harap membantu. Okey, boleh. Saya teruskan. Okey, terima kasih Kak Intan. Okey, untuk saya nak share sikit lah pengalaman. Sebab saya pun rasa ada juga low blood pressure. Terutamanya bila saya duduk mencangkung ataupun duduk lama-lama kan. Bila kita nak bangun, dia akan rasa macam pening lah. Macam ada bintang-bintang macam tu kan. Okey, so benda tu tak selalu jadi, kadang-kadang saja. Jadi saya pun salah satulah yang saya dapat tahu kekurangan mineral lah dalam badan. Okey, so ada banyak macam Kak Intan tadi, mungkin ada sebab hormon dan lain-lain. So antara bendanya, bila kekurangan mineral, apa yang saya cuba buat, AVG tu kita masukkan sedikit garam lah, terutamanya garam laut lah. Kita masukkan garam sedikit, secubit garam orang cakap kan. So minumlah 120 ml ke ataupun 100 ml pun boleh. Jadi benda tu saya cuba amalkan lah. Jadi kadang-kadang tu masih ada lagi terjadi, tapi tak kerap lah. Okey. So itu mungkin dapat membantu untuk saya dan juga yang lain lah. Okey. So apa yang lain yang saya nak cerita hari ini. Okey. So saya ambil masa lebih kurang 2-3 minit untuk cerita pengalaman saya. Saya asalnya ada sakit gout lah. Okey. So sakit gout. So hampir 10 tahun lah. Jadi untuk last year masa lockdown, dia punya sakit tu dia lagi teruk lah. Biasanya mungkin 6 ataupun 7 bulan sekali baru jadi kan, ada serangan kalau salah makan. Tetapi semenjak last year kerap, 1 bulan 1 kali, kadang-kadang 1 bulan 2 kali kena serangan. Okey, dan sampai satu masa biasanya gout ni kita faham disebabkan oleh kita ambil makanan yang tinggi protein lah, daging, seafood. Okey. Bila lockdown, kita dah stay at home masa tu. Jadi kita dah control kita punya pemakanan, masak sendiri dekat rumah. Okey. Dan apa yang menghairankan saya, satu hari tu saya kena serangan gout yang teruk. Selepas saya tengok balik, sebelum tu, 1 hari sebelum tu saya banyak ambil buah-buah yang manis. Contohnya buah mangga, buah tembikai. Okay, sebab dekat rumah kan nak bagi anak-anak makan. Jadi saya beli banyak buah. Jadi bila saya saya cuba cari, ada satu artikel yang mengatakan gula yang tinggi juga boleh menyebabkan gout ataupun asid urik yang tinggi. Jadi saya rasa itu antara puncanya lah. Dan kadang-kadang betul, sebelum ni saya makan durian, contoh rambutan, walaupun sedikit kita dah terasa. Jadi disebabkan itu saya tercari-carilah untuk kesembuhan sebab saya dah tak sanggup, nak terpaksa cuti, ambil MC kerja, lepas tu kadang-kadang itu kita berlakon macam kita tak sakit, tapi sebenarnya kita sakit dan hampir kena ambil painkiller untuk menahan sakit. Jadi itu antara cerita saya daripada saya ada sakit yang teruk. Selepas sakit yang teruk, jadi
saya cubalah untuk mengamalkan pemakanan sihat dan juga ambil produk Forever lah. Okey, dan alhamdulillah hampir setahun lah, okey, dengan pemakanan yang elok, dengan yang baik ni, dengan produk Forever, saya punya gout tu dah tak ada serangan walaupun saya ambil makan makanan yang boleh mendatangkan gout. Sebab saya paling alahan sekali ikan bilis sebelum ni. Jadi ikan bilis tu memang sedap lah. Saya dah dapat makan balik. Okey, dari segi kesyukuran itu, maksud dia saya dah dapat hidup normal macam orang lain. Okey. Sebab setiap orang dia idamkan nak makan apa saja, contoh. Jangan berlampau lah. Okey. Dan kalau kita orang gout, kita ada selected item. Jadi kalau kita nak makan dengan family tu terpaksa pilih. Okey, jadi itu saya bersyukur dapat duduk dalam platform ni dan saya rasa seronok dan saya rasa akan share dengan orang lain kebaikan ni supaya ramai lagi orang yang akan lebih sihat lah. Okey, itu saja perkongsian saya. Terima kasih. Sangat satu cerita yang bagus. Actually, I nak beritahu you, actually gout lah, you tak boleh sentuh ikan bilis, pulut, kacang, sup yang dimasak lebih daripada 2 jam, sup tulang, sup ekor, seafood, cannot take. Tak boleh makan. You kena stop. Okay? Dan buah-buahan, actually buah-buahan yang kena triggerkan dia, okay, uric acid adalah buah-buahan yang berkaitan dengan kencing manis buah. Okay, durian itu pun tak boleh sentuh. Okay, so that's why bila triggerkan dia, you akan serasa sangat sakit. So memang you kena tahu dari mana itu masalah datang. So that's why actually dia boleh jadikan you sebagai satu cerita. You boleh post dekat you punya FB. Ataupun you kata, okay, dulu saya adalah pesakit, ada penyakit gout. Dan you boleh letak gambar yang you dulu mah. Betul, you boleh cerita. Dan selepas saya mengamalkan sesuatu yang di-showkan oleh kawan, I mendapati saya gout sudah selama setahun saya tak mengalami. Nak tahu? Boleh PM saya. Sebab apa? Sebab ini adalah betul-betul daripada I sendiri. Sebab saya adalah pesakit. So you boleh letak itu, then share. Share. So you boleh tunjuk gambar yang you dulu, oh sakit. You boleh cerita, oh dulu makan ubat apa. Yes. Then you can know it. Dekat sana, I beritahu, Malaysia yang paling banyak bukan sahaja kencing manis, darah tinggi, bukan tahu penyakit gout. Sebab apa? Malaysia terkenal dengan benda apa? Ikan bilis, seafood, benda ni. So you boleh share out. Share out. Then ini boleh bantu you. You faham tak? So ini jadi you punya story because it's a true story. So dalam you punya IG, you boleh gunakan you punya true story untuk menarik you punya prospect. Okay, nampak tak? Actually you ada. Tapi you tak keluar. Siapa tahu? Kita baru saja tahu. Correct or not? So you boleh jadikan you punya cerita. Then Kak Siti boleh kata, oh yes, I my husband dulu bla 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 bla. Okay, disebabkan dia di-showkan oleh kawan untuk mengawal. Okay, if you want to know more, let us know. Because of kita dengan satu harapan nak menolong lebih ramai orang, menghilangkan orang kata kepedihan gout ini. Sebab gout memang, sorry to say, bukan senang. I beritahu pedih. Sebab I nampak I kawan sampai bernanah. Dia pergi operate. You jangan lepas operate lah, hilang tau. Itu nanah putih ada nampak tak? Ayo, you tengok pun geli, betul tak? Beritahu, bukan senang. You ingat, you sudah buang, dia tak datang. Sorry. Engine tarat okay pun come to back very easily. So, nampak tak? So, thank you kepada Abang Muslim sharing. So, nampak tak? Actually, dekat sini, you orang tak share out. Macam mana you nak bagi orang tahu? Sekarang nampak tak Kak Siti share out dia punya masa. Then Abang Muslim share out. So you orang dapat idea dah? Yes. This is the thing that we want to share out because the more you share, you boleh bagi orang ambil itu value. Bila orang value, dia akan tengok you. So you boleh share. So you kena create sendiri. You jangan sangat panjang. Tak boleh panjang sangat tau. So you kena ada itu point. Itu keyword. Nampak tak? Okay. You kena ingat, you boleh letak satu keyword ataupun something that jangan terlampau panjang. Artikel kena make it short, straight to point, tapi jangan. Okay, ingat, you bukan jual barang, you hanya share it out. Okay, ingat kenapa, mengapa dan bagaimana. Ini 3 ayat sangat penting. Kenapa saya nak share out? Sebab saya ada masalah ni.
Dan mengapa saya nak share? Sebab saya tahu penyakit gout ni memang sangat pedih. Dan bagaimana saya menyelesaikan masalah ni. Nak tahu boleh bla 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 bla. Okay, you get what I mean now. So you jadikan dia sebagai you punya cerita. Sebab itu adalah kisah benar. Orang suka dengar kisah benar. Okay, so that's all for today. So saya amat berterima kasih kepada anda semua sebab sudi luangkan masa. Okay. So, I ada nampak ada ramai orang Mustaqim, Nur Aisyah I tak pernah jumpa. Hafizah I tahu. Yang Fadila I tahu. Ada beberapa Syamila. Okay, yang lain I tak kenal. Okay. So, kalau you orang nak share boleh raise hand. Okay. Yang paling penting I selalu cakap. Okay. You nak dapatkan fighter, you sendiri keluar jadi fighter. Tadi I kata, you nak anak you macam you have to do as an example to your children, to your fighter, then your fighter will come to you. Alright? So that's all for tonight. Okay? So semoga semua orang dapat belajar sesuatu. Okay? Yang paling penting saya doakan anda semua pasti berjaya di platform. Okay? Eager Manager dan Chairman Bonus. Kita ada lagi 45 hari lebih kurang untuk melangkah ke tahun 2022. I tahu ramai orang kata, oh lagi beberapa saya tunggu sampai tahun depan. I beritahu you, fighter tak pernah terfikir ini sebagai alasan. Hanya satu saja, kita kena sentiasa standby untuk tahun yang baru. Jangan, oh kita boleh relax. Okay, sorry, tak pernah relax. Kenapa? Sebab you kena make sure you make account ada 1 juta. Okay, you boleh relax sikit. Tak ada, jangan relax. Datuk pun belum relax. Kita semua leader pun boleh relax. You orang nak relax apa? Okay, I harap you orang faham apa yang saya nak masukkan. Okay, so boleh tak you orang buka gambar, buka video untuk saya ambil satu gambar. Then you boleh post. Dalam you may go, yes, semalam I sangat gembira sebab I bapak sharing. Yes, because I sudah kata, you share out dekat you platform semalam I menjadi sharing. Ambil sesuatu. Yes, come on. Okay, cepat buka. Kita ambil satu gambar bersama. Dia, okay. Buka saja. Okay, I beritahu you, sangat gembira. Betul tak? You fikir balik. I harap you orang dapat belajar sesuatu. Hai Mustaqim. Hello. Fasila. Ambil, so kita ambil gambar. Okay, lagi. Po, ya. Wah, Po masih kerja. Betul tak? Okay, come. Ambil gambar. Cindy mana you? Okay, 1, 2, 3. Okay, siapa ambil gambar? Cepat buka. Okay, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Okay. So, I harap you orang dapat belajar sesuatu, ya. Okay. So, saya doakan anda semua pasti berjaya. Nanti saya akan post ini gambar dalam Umia Group. So, you boleh share up lah. Betul tak? You boleh kata semalam sharing, tadi I sharing dengan prospek. Betul tak? Tak mungkin dia pergi cari kita semua Mia. Tak mungkin Mia lah. Dia tak berani telefon Mia. Okay. That's all for tonight. I harap you orang dapat belajar sesuatu. Okay. Kita masih ada 2 minggu. Okay. Jangan limitkan diri dengan 5. Okay. I sudah kata, you born to be champion. You mesti act as a champion. Okay. Okay. Nanti Mustin ataupun Kak Siti, bila free, you PM saya. You semua stand by you Mia. Kita baru discuss. Okay. See you at the top. Bye-bye. Thank you, Sifu. Good night. Thank you, Bye-bye. everyone. Good night, everybody. Good Bye. night. Bye-bye.